Datang Bazar Ramadan, support-support orang kita meniaga. Itu buat betul untuk kemakan ekonomi. So sekarang saya di Bazar Ramadan Putrajaya Kesin 3. So apa yang special kat sini? Tak, you puasa tak hari ni? Ah, you puasa tak hari ni? Of course I puasa, tapi saya minum air. Give me a break. Baru day 1. So maybe like day 20 ke baru I Okay, jom. Kejap, ada challenge untuk you sebelum you masuk bazar ni. Yeah. You sebut dulu 3 huruf yang you tak suka. I don't like P, X, I don't know why. I love J but I don't like J. Apa benda ni? Macam mana nak cari makanan X weh? Tukarlah lagi sekali lah. B. Huruf pertama yang dalam fikiran you sekarang. Alright, spin eh. I got S. So what's my challenge girl? Then you cari okay makanan, minuman dan juga cekui-mui lah. Sampai like appetizer. Huruf S saja untuk you berbuka puasa. S eh? Okay, challenge accepted. Let's go. Harap-harap ada nama orang yang kat depan tu. Maybe like Samad Roti John, ambil kau. Ada soda herbal. Soda herbal. Ada sirap orange. But let's go around, let's go around. Hello. Roti John cheese. Mana S ni? First time ke Putrajaya lah. Bazar Ramadan Putrajaya. Before ni, you pergi Bazar Ramadan mana? Alah, dekat Lima Mahal. Lepas tu, Pantai Dalam, Bangsa, I found. Itu samosa. You nak samosa? But I want to go see around. Tak nak. Nanti tak kenyang. Kiri? Kiri. Eh, so last time you pergi bazar ke sini? Rasa macam 2 tahun lepas kot. Sebab ramai sangat kan. So, I pun malas nak keluar. Udang kau kacang, udang apa sembuh? Boleh tak kita cheat sikit? Kita ada 2 jenis. Satu cucur udang, udang, timun dengan kuah kacang. Itu satu. Okay. Kalau rojak persembur, dia ada separuh cucur, sengkuan timun dengan telur. Kuah dia import daripada badan kota. Sorry, dia pedas manis. Macam mana? Kita beli anda Mira. So, you punya challenge masih belum settle, Zumi? Yeah. Abang memang duduk area sini ke import juga? Import juga. Kita Tasik Puteri. Kuah. Terima kasih. Es coklat syukran. Ramai. Walaupun kena beratur, but let's see what is it. Harap-harap lah ada huruf S ya. Kalau tak dapat cari pun saya makan kurma je lah. Martabak. Salah lah. Cakap dia martabak. Oh, check DBT. Oh, sorry. I'm overly excited. But I think I want soda herbal. What colour? I want the clear colour. Makanan yang huruf S. Oh, nasi kerabu and nasi dagang. Eh, you tak makan ke sini? Nasi dagang? Tak makan eh? Tak ada makan. Tak pernah makan. Never fear, never give up. I will find it. Weh, sagu. Ada sagu. Boleh lah. We go beli sagu gula Melaka. Bang nak satu sagu gula Melaka? Yep. Sorry bang, tak ada duit. Alright, terima kasih bang. Successfully. Tadi bukan dia nak ni ke Zumi? Selalunya kan kita akan makan roti john ayam ataupun kambing. But this time kita makan roti john sardin. Yeah. Sardin roti john kita pusing ayam tu. Alright. Oh, butter mana? Oh, terus ambil. Ya kena tunggu masak-masak. Tak ada masak eh? Aku tunggu masak. Berapa tu bang? 10. We got the second item. Lantan famous dengan air katira ni. Air katira ni apa? What is that? Biar air beli nanti you rasa. So you look so green. It looks like minty. Is it minty? You pernah makan sata tak Sumi? Is it like nasi? Inside there got like fish filling. Lepas tu dibalut-balut dengan banana leaf. Sata tu sedap ke? Ataupun why not give it a try? Let's see lah. Oh dia ada sata ikan dengan otak-otak. We go for sata ikan. Walaupun I don't know what is that. Okay, macam best je abang tu buat. Like you know like BBQ. BBQ. Shall we buy? Yeah, sata? Yeah, you should. Jom. You should buy and try. Kedai yang sama tu? Alright. Harga dia sata ikan secucuk RM3.50. Bang nak sata ikan satu? Tengah masak. Ah boleh. Tak marah. Tak ada marah. Ini best lah sebab banyak sangat gerai. More variety. Cruising datang dari pantai timur, utara, selatan, everywhere. You pergi cawe. Yeah, I know. And I didn't bring tissue. So moral of the story is bawa tisu, bawa topi, bawa umbrella. Saya got sunburn. Dah ke? Saya punya ke tu? Dah. Okay. Terima kasih bang. Thank you. Selamat berbuka. Why the sun is still pointing in my face? If the sun is still pointing means belum buka lagi. Not sure whether dia kenal kita orang ke tak. Hey Wendy. Hey, kita yang kedua. Nama. Saya Arim.
Sini. Eh, kawan lama ni. Dengan manis kau dan aku takkan terlepas. Ada bersama saya Fendi dalam Let Let Lu live di Facebook dan juga YouTube Radio Television Malaysia RTM. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat. Abang Fendi sihat? Lama tak jumpa. Dah sekarang dah jumpa. Saya tengok awak sekarang ni kuat makan sekarang ni. Datang Bazar Ramadan, support-support orang kita meniaga. Itu buat betul untuk kemakan ekonomi. Ha, lepas ni aku kek naik buat pergi review. Ada berkicau, dah panas sangat ni. My challenge is starting from S. So, I nak beli spaghetti ayam buttermilk. Wow. Spaghetti ayam buttermilk satu. Spaghetti naik tak buat lah. Aloh. Lepas nak buat, nanti lambat. Aloh. No spaghetti. Boleh tak? Esok ada. Esok ada pula. Sotong? Sotong buttermilk ada bang? Sotong ada. Ha, kan lah sini. Bol ada, udang ada. Since we come here, you just buy lah. Sotong buttermilk. Anything lah, but it start from S. Pasangnya. Apa tahu? Artis. Bukan. Boleh jauh, boleh jauh. Doakan bang. Sekali jodoh lah. Thank you. Selamat datang saya juga. Datang bazar parking betul-betul dik. Belakang tu ada parking. Dah kena angkut dengan perbelanjaan Putra Jaya. Benar weh. Tadi kan nak cakap tak nak beli sushi, tak nak beli sushi. Tapi susah nak cari huruf S. So kita beli je lah sushi. Nak satu? Ni kak. Daging orang tali pula. Nah ni satu nampak tempting. Korean. Korean chicken. Yang Korea, crab mayo, crab sailor lah. Should we take the crab one? It looks yummy, right? Ni cherry mayo. Ah, boleh lah satu. Nah, ni crab sailor juga. Ni satu kak. Ada udang. Kalau nak try unagi. Okay, tu je kak. Okay. Sekejap, berapa kak? RM15.90. Sekejap. Okay, RM15.90. RM16 lah technically. So, I got sushi. Cukup ke duit untuk beli air soda? Rasanya cukup kot. So, masih air RM3. Tak cukup. RM50 dah habis. I over spend. Total is RM53. Over budget, sorry. Kita orang dah settle beli. Kita tunggu je masa berbuka. Then I will tell you my testimony of the food. Let's go. Penat. Finally dah buka puasa. Okay, sekarang saya nak try sata ikan. Oh, this one. Okay, no, oh, pernah. I short term memory loss. That looks tempting. Let's dig it. Because you're feeling super hungry. Whatever you want. Tapi sedap. Rasa lah ikan ni kuat juga. Sedap. But one thing lah, kalau dia panas, mesti extra sedap. Mm. Tapi it's okay. Bulan puasa kan? So we just appreciate what we have. Tadi was ice, but now no ice. So satisfying. Ni tak sejuk, tapi still you can feel the coldness and freshness. Herbs, I think is the main. Tadi lah herbs yang letak cinnamon ke apa-apa, no lah. Tapi dia punya mint. So refreshing. Since you tak pernah try katira, so here you go. Kenapa hijau sangat ni? Ah, sedap eh. That's katira. Tapi don't know how to describe, betul lah aku bila cakap. Tak boleh describe, dia milky tapi nice sedap. You should try juga. Walaupun warna dia very striking, but it's still delicious. Yeah. Okay, what a tiring day. Tapi at the same time, it's still worth it. Tunggu sampai azan and everything, but it's worth it lah. Okay, pernah lah keluar dengan kawan-kawan, berbuka sama-sama. But to be honest, tepi Tasik ni first time lah. Best. Experience the best. Tengok it's windy and everything. Kalau ada suggest nak pergi mana-mana Bazar Ramadan, boleh komen kat bawah. And stay tuned for the next episode.